Everyone's going to be very exciting tonight. So let's get in for Malaysia. Let's get in for India. Ladies and gentlemen, introducing players for Team Malaysia. Wearing jersey number one, goalkeeper Muhammad Rafaizul. Number two, Muhammad Rizal. Number three, Wan Muhammad Najibi. Number four, S. Warren George. Number five, team captain Faris Parisan. Number six, Ahmad Suhaimi Kamaruddin. Number seven, Azmil Muzidin Nikron. Number eight, Haris Osman. Number nine, Yuki Kamal. Number ten, Alfarico Riau. Number 12, Shami Irfan Suhaimi. Number 13, Muhammad Dennis Aiman. Number 14, Nur Asulullah. Number 15, Shafiq Iqbal Daniel. Number 16, Muhammad Dennis Afnan Goldkeeper. Number 17, Andy Wampian Gaffinet. Number 18, Sherman Shamsur. And number 19, Adam Ashra. Coach for Team Malaysia is Amin Rahim and Team Manager Bagas Al-Rafi. Introducing Umpires for the match from New Zealand, David Nicol. From Pakistan, Fahad Ali Khan. Tony Judge from India, Bawikan Singh. And Tiny Judge from Malaysia, Bawikan Subramaniam. Technical officer from Australia, Martin Forty. And Rizal Umpire from Wales. Thank you.
Here we go, ladies and gentlemen, match number 6 of the 2023 Soccer Box World Cup. It's Malaysia versus India.
Jason. Bola macam tu.
tak apa, bagi bernafas dulu. Ha, tu lah, kejap je. Kejap je, tak ada lama. Yeah.
kacau suara. Orang masai kacau dia masai. Kamu defender. Jaga diri di belakang. Sama masai. Masai kan? Biarkan dia. Kalau kat sini dia ada. Nanti orang dia pula claim. Keluarkan, keluarkan. Come on, Aris. Kaca dia. Kaca dia mengeni. Kaca dia mengeni. Kenapa?
Okey, Andy. Kena hadap. Come on, bawang. Bawang, bawang. Sama bawang. Kaca dia. Ngongek lah korang orang ni. Dia ingat orang tip kat dia. Automatik tunjuk. Bukan salah aku agaknya. Risau dia. Kiranya kapten dengan yang tadi yang dekat sini yang tengah.
Good. Come on, Ezri. Come on, Ezri. Good. Jaga kaki. Allah.
applause coba ya. Suara dia. Suara dia. Wei, wei. Pasu. Sama tu, elak tu. Dari mana? New Zealand. New Zealand. Astagfirullah. Mengarutlah main apa? Empire ni. Memanglah dia dia dekat sana nampak apa kat sini. Lama sikit, lama sikit. Bagi Nikol dulu baru ni. Baru tenang. Hai, Kamantai. Allah, Allah. Kaman, kaman, tak apa tu.
Selamat Rizmi. Selamat Ban. Selamat Rika. Lari tengok bola lari tu. Su, come on Su. Lambat Adam, Adam. Masuk cepat, bagi PC. Bawa kejap. Rizmi, come on. Masa nak habis dah Rizmi. Come on. Tak, sebab orang dia rebut dengan dia. So dia kena lari. Dia kena lari dulu. Ada Irfan. Fan, suara Fan. Rasa dia macam nak injek. Dia minta nak keluar kan tadi. Dia pun sama. Assalamualaikum. 17 Andy ada. Andy ada. Janganlah Andy. Isu arah jangan takut.
raya baru, jangan marah dia, bagi semangat kat dia. Jangan ni suara. Isuaran memang laki betul lah. Peluang dia banyak gila. Tak, kita support dia, kita support dia. Dia dah mencuba. Ha, dia dah cuba. Jangan, dia baru lagi. Siapa Isyuaran? Sila-sila. Hey, ya Allah. Wah, woi. Hebatlah Jeban. Oh, kos tak bagi. Boleh, tak boleh duduk lama. Suaran dah ada lagi ke kat dalam tu?
halaman. Banyak PC lah, ya Allah. Alah.